Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pada video kali ini saya nak menerangkan kepada anda mengenai dashboard rakan. Apakah itu dashboard rakan? Apa yang ada di dalamnya dan bagaimana nak set up dashboard rakan ini supaya ianya dapat berfungsi dengan sempurna untuk anda. Dashboard rakan ini merupakan satu ruangan yang sangat penting kepada setiap rakan big, kerana di sana ada berbagai maklumat-maklumat penting, info penting yang berkaitan dengan keahlian anda. Pertamanya, pastikan anda telah pun berdaftar sebagai rakan big, sebab hanya rakan big ataupun ahli saja yang boleh melihat dashboard rakan ini. Caranya untuk anda masuk ke dalam dashboard rakan anda ini, anda perlu login terlebih dahulu dalam portal ini. Caranya anda klik di bahagian login di sini, di bahagian toolbar yang warna hitam di atas ini. Klik di sana. Baik, anda masukkan username anda dan password dan tekan login. Dan anda akan dibawa ke muka hadapan portal big ini. Dan untuk melihat dashboard rakan anda, anda lihat di bahagian toolbar yang warna hitam di atas ini. Di sana ada tertulis dashboard rakan. Jadi anda boleh kliklah di dashboard rakan ini. Dan di sinilah yang dikatakan sebagai dashboard rakan ini. Di sini berbagai maklumat penting mengenai keahlian anda, terutamanya tentang peluang-peluang yang terdapat di dalam portal ini. Jadi di sini saya nak terangkan seberingkas mengenai dashboard yang terdapat di sini. Anda akan dapat lihat di sini ada ada beberapa tab, di mana tab ini merupakan peluang-peluang bisnes internet global yang terdapat dalam portal portal ini. Buat masa ini ada tiga peluang, iaitu Empower Network, Pure Leverage dan Power Lead System. Dan di setiap satu tab ini, satu peluang bisnes ini mengenai info-info penting untuk diri anda. Sebagai contoh, kita tengok Empower Network. Kita tengok info yang pertama ni. Info pertama ni merupakan link sign up anda untuk menyertai program ini. Anda akan dapat lihat satu link di sini. Ini sebenarnya ialah link penaja anda yang memperkenalkan diri anda yang telah join secara berbayar lah di dalam program berkenaan. Maknanya sekiranya anda berminat untuk menyertai program ini, jadi anda akan menggunakan link ini untuk anda sign up. Dan di bawah ini juga ada contact your sponsor, ada profile sponsor anda ataupun mereka yang memperkenalkan anda. Kemudian penting juga di sini info yang kedua, iaitu ini merupakan info untuk link anda. Jadi yang penting di sini, sekiranya anda belum mendaftar sebagai di dalam Empower Network, maka anda tak perlu buat apa-apa. Biarkan apa yang ada di sini. Contohnya di sini Empower Secrets, ini merupakan upline ataupun penaja kita yang di atas yang telah join. Mungkin satu tahap, dua tahap yang ke atas. Mungkin yang atas kita sendiri belum mendaftar sebagai secara dalam Empower Network. Tetapi mungkin ada atas kepada kita, katalah yang ketiga, tahap yang ketiga atas kita. Beliau telah mendaftar sebagai dalam Empower Network. Maka yang ada di sini ialah link beliau. Maknanya di sini anda tidak perlu ubah. Jangan ubah apa-apa. Tapi sekiranya anda telah berdaftar, katalah yang akan datang anda klik di sini dan join
dan anda ada username sendiri, maka username anda itu akan anda gantikan di sini. Baru anda gantikan di dalam ruangan ini dan anda save username anda. Dan seterusnya, info yang ketiga, ini merupakan link yang sangat penting untuk diri anda, untuk ini tujuan untuk menaja ataupun untuk memperkenalkan kepada orang lain ke portal ini. Dalam kes ini, kalau kita lihat di sini, http www.businessinternetglobal.com/58, maknanya saya di sini, ini merupakan link saya. Anda mungkin link lain lah, slash lain, nombor itu nombor penajaan anda. Okay, inilah link yang anda akan gunakan untuk memperkenalkan, untuk tujuan penajaan kepada orang lain. Jadi bila, maknanya bila orang klik link ini, anda, contohnya anda hantar kepada kawan anda dan rakan anda, klik link tersebut dan datang ke portal ini, maka kalau di join, mereka ini akan berada di bawah anda. Okay, itulah di antara maklumat yang terpenting di dalam dashboard rakan ini. Dan di sini kalau kita tengok dekat dalam peer leverage ataupun peluang yang lain, ini merupakan link upline anda. Dan di sini sama juga, di sini anda anda masukkan username anda di sini, dan anda savekan. Okay, dan begitu juga dengan power lead system. Okay, dan anda boleh lihat di sini ada nota penting. Sekiranya anda tidak mengikuti kaedah yang betul, kemungkinan akaun anda mungkin akan boleh ditutup. Jadi anda baca di sini, ini semua maklumat penting, dan pastikan anda dah set up link di sini, dan supaya ini dapat berfungsi untuk diri anda. Saya rasa itu saja buat sementara ini mengenai dashboard rakan, dan diharap penerangan ini dapat membantu anda memahami tentang apakah itu dashboard rakan. Jadi setakat itu saja. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.